Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kejadian alam dan manusia. Apabila menyadari bahwa wujud alam dengan wujud Tuhan tidak sedikit pun bersamaan, tidaklah mengelirukan jika dikatakan yang wujud alam adalah benar, nyata, stabil, ada kesinambungan kewujudannya dan dapat bertahan hingga ke akhirat. Wujud alam atau makhluk yang Tuhan ciptakan ini menjadi asas kepada kehidupan dunia yang sementara dan kehidupan akhirat yang abadi. Makhluk yang menerima nikmat wujud dan nikmat kesinambungan wujud, dibekali dengan juga keupayaan untuk menerima bentuk lahir dan menjadi nyata, serta memiliki bakat-bakat yang bisa memberi kesan. Jika ada orang mengatakan wujud makhluk hanyalah khayalan, lantaran ia tidak berhakikat, maka perkataannya itu juga benar. Wujud makhluk menjadi khayalan jika dibandingkan dengan wujud Tuhan, tetapi tidak wajar membandingkan wujud makhluk dengan wujud Tuhan, karena Tuhan tidak boleh dibandingkan dengan sesuatu. Tuhan melampaui tahap wujud. Istilah wujud digunakan untuk menceritakan tentang Tuhan, karena tidak ada istilah lain yang lebih sesuai. Kebenaran pada tahap penciptaan tidak sama dengan kebenaran pada tahap pencipta. Bila dikatakan alam merupakan kewujudan yang benar, ia tidak bermakna menyamakan derajat kebenaran wujud alam dengan derajat kebenaran wujud Tuhan. Alam sangat berbeda dengan Tuhan. Walaupun alam lain dari Tuhan, namun kewujudan alam tidak membatasi Tuhan. Tidak mungkin terjadi pergeseran di antara wujud Tuhan dengan wujud makhluk. Kewujudan makhluk tidak mungkin mengubah kedudukan Tuhan yang Maha Esa. Jika mau dibuat sedikit gambaran, sekedar menggerakkan kefahaman, keadaan yang sebenar tidak serupa dengan gambaran ini, bolehlah diibaratkan perbandingan wujud Tuhan dengan wujud makhluk, seumpama wujud manusia dengan kewujudan ilmu manusia itu. Walaupun manusia mencipta berjuta-juta benda di dalam ilmunya, namun kewujudan jutaan benda di dalam ilmu itu tidak mengubah dan mengganggu kedudukan manusia itu sendiri. Tidak mungkin benda di dalam ilmu berlaga dengan manusia yang mempunyai ilmu itu. Kewujudan manusia dengan kewujudan di dalam ilmu merupakan kewujudan yang berbeda yang tidak mungkin bergandengan, bersaing atau bersekutu. Sekiranya manusia mengeluarkan kewujudan di dalam ilmunya kepada kenyataan di luar, maka benda-benda yang diciptakan oleh manusia akan berada di dalam ruang yang sama dengan manusia. Tuhan menciptakan makhluk tidak dalam keadaan yang demikian. Apa juga yang Tuhan berkehendak menciptakan sudah ada dalam ilmunya. Penciptaan makhluk dipagari oleh ilmu Tuhan. Setelah Tuhan menciptakan makhluk menurut suasana ilmunya, makhluk akan mengambil ruang yang tidak bergandengan, bersaing atau bersekutu dengan Tuhan, tidak seperti keadaan manusia mencipta benda-benda. Kewujudan dan kehadiran makhluk tidak mengganggu keesaan Tuhan. Hanya Tuhan yang berkuasa berbuat yang demikian. Itulah keunikan dan kemutlakan kuasa Tuhan. Bila diceritakan tentang hubungan Tuhan dengan alam, yang boleh dikatakan adalah Tuhan tidak ada di dalam alam, tidak ada di luar alam, tidak bersatu dengan alam dan tidak berpisah dengan alam. Begitulah konsep ketuhanan yang menggabungkan penafian dan penisbatan. Pandangan kaum sufi tentang alam berbeda-beda. Ada 3 pendapat yang populer mengenainya. Kumpulan pertama percaya bahwa alam ini wujud dan alam diciptakan oleh Tuhan. Apa juga keupayaan dan bakat yang ada pada alam dan sekalian makhluk adalah juga diciptakan oleh Tuhan. Mereka menganggap diri mereka seumpama kerangka kosong yang tidak memiliki apa-apa, tiada daya dan upaya, semuanya adalah milik Tuhan semata-mata. Kumpulan ini sangat dikuasai oleh suasana ketiadaan, sehingga mereka lupa kepada diri mereka dan alam sekaliannya. Keadaan mereka adalah seumpama orang halimunan yang menanggalkan pakaiannya lalu tidak ada apa-apa lagi yang kelihatan. Pada alam perasaan mereka serahkan semua pakaian kepada pemilik pakaian dan tinggallah mereka dalam suasana ketiadaan atau kefanaan. Kefanaan yang menguasai mereka menyebabkan hubungan mereka dengan pakaian tidak ada lagi. Sekiranya mereka keluar dari kefanaan, masuk pada suasana kesadaran dan baka dalam Tuhan, mereka akan menyadari bahwa pakaian ada dengan mereka. Mereka akan dapat menerima kehadiran pakaian beserta pengakuan bahwa Tuhan yang memiliki pakaian tersebut. Sufi kumpulan ini, yang telah melepasi peringkat fana, dan kembali kepada kesadaran semula, akan memiliki pengetahuan yang sebenarnya.
Pada peringkat ini, mereka akan setuju dengan pendapat ahli sunnah wal jamaah tentang alam. Ahli sunnah wal jamaah memperoleh petunjuk dari Al-Quran, As-Sunnah dan ijma' ulama. Ahli sufi yang sampai kepada peringkat ini bersamaan dengan fahaman dan pegangan ulama. Jika ulama mencapai kefahaman dan pegangan melalui akal, sufi memperolehnya melalui kasyaf dan zauq yang benar. Mereka mengakui bahwa Tuhan tidak menyamai sesuatu. Oleh yang demikian, mereka tidak mengadakan perbandingan atau penyatuan dengan Tuhan. Sufi kumpulan kedua berpendapat, alam adalah bayangan Tuhan, semata-mata bayangan bukan yang sebenar. Alam bergantung wujud kepada Tuhan, sebagaimana bayang bergantung kepada diri yang empunya bayang. Sufi kumpulan ketiga, berpegang kepada fahaman yang terkenal sebagai wahdatul wujud. Kumpulan ini percaya yang ada hanya satu wujud. Alam ini dikatakan hanyalah wujud yang tergambar dalam pikiran dan tanggapan, sedangkan sebenarnya alam tidak ada. Hakikat-hakikat tidak pernah menyata kepada kenyataan wujud. Hakikat adalah wujud yang satu pada martabat-martabat penurunan. Tuhan yang memiliki sifat-sifat yang wajib dan harus, serta ada pula peringkat-peringkat penurunan, maka walaupun dipandang sebagai banyak, namun sebenarnya hanyalah satu wujud saja. Wujud yang satu itulah yang merasakan senang, susah, sakit dan sebagainya. Kewujudan yang lain dan nilai-nilai yang ada pada yang lain, hanyalah wujud dan nilai khayali yang dibentuk oleh khayalan, dan tanggapan semata-mata. Alam, surga dan neraka hanyalah muncul dalam sangkaan. Fahaman kumpulan inilah yang paling digemari oleh orang yang menjadi sufi tiruan. Ketika sufi yang sebenar dikuasai oleh jazbah, zauq dan pengalaman kerohanian, hingga mereka tidak dapat membedakan yang benar dengan yang salah, sufi tiruan pula terjerumus ke dalam kekufuran dan kesesatan. Sufi kumpulan pertamalah yang dekat dengan kenyataan Al-Quran dan As-Sunnah. Semakin jauh mereka meninggalkan kefanaan dan fenomena bayangan, maka semakin dekatlah mereka dengan kebenaran yang sejati. Apabila mereka kembali kepada kesadaran sepenuhnya, kebenaran dan kesesuaian mereka dengan Al-Quran dan As-Sunnah adalah jelas. Mereka mencapai kesempurnaan kebatinan, karena mereka mencapai kebenaran Al-Khafi kesadaran batin, dan kebenaran Al-Ahfaq kesadaran batin yang paling dalam yang bersamaan dengan kebenaran hakiki. Mereka mencapai kebenaran hakiki melalui pengalaman kerohanian. Sufi golongan ini sudah melepas peringkat kesadaran yang tersembunyi, asir. Sufi yang berfahaman wahdatul wujud, apabila mereka mencapai kefanaan pada peringkat sir, mereka tidak dapat keluar dari peringkat tersebut dan mereka tidak memisahkan asir dari yang hak, tidak menafikannya. Sebaliknya mereka percaya bahwa asir satu dengan yang hak, lalu mereka menyamakan diri mereka dengan Tuhan, mempercayai hanya Tuhan yang wujud, selain Tuhan tidak ada. Alam yang diistilahkan sebagai mungkinul wujud, wujud yang mungkin, merupakan medan yang menyatakan ayat-ayat, dalil-dalil atau kenyataan nama-nama dan sifat-sifat wajibul wujud atau wujud yang wajib. Tetapi zat Tuhan yang Maha Esa, Maha Tinggi dan Maha Mulia tidak ada ayat, dalil, kenyataan atau pembalikan. Tidak ada satupun dalam alam ini yang membalikkan atau yang ada penglibatan dengan zat Tuhan. Tuhan yang Maha Perkasa melampau apa juga penyifatan dan dalil. Tuhan melampaui alam secara mutlak, tidak terjangkau oleh akal fikiran ahli fikir, ilham ahli falsafah dan kasyaf ahli sufi. Nama-nama dan sifat-sifat yang dinisbahkan kepada Tuhan adalah berbeda. Alam memang ada, perkaitan dengan nama-nama dan sifat-sifat tersebut, walaupun sebagai ayat-ayat dan dalil-dalil atau hanya pada nama dan bentuk saja. Alam tidak mempunyai zat atau hakikat, tidak berkedudukan sebagai berdiri dengan sendiri atau mutlak. Alam diciptakan tanpa sesuatu, kecuali sebagai bentuk atau bekas, yang menerima kesan dan pengaruh sifat-sifat dan nama-nama Tuhan. Zat atau hakikat mungkinul wujud, atau alam atau makhluk, adalah pembalikan atau kenyataan bagi sifat-sifat, dan nama-nama Tuhan, tetapi tidak sekali-kali serupa atau bersatu dengan zat Tuhan yang mutlak dan hakiki. Walaupun alam membalikkan sifat dan nama wajibul wujud, namun alam itu bukanlah wajibul wujud dan bukan pula nama atau sifat wajibul wujud dalam arti kata yang sebenarnya. Pembalikan dan yang menyatakan tidak sama dengan yang sebenarnya. Perkaitan wajibul wujud dengan alam secara yang demikian, dan kemutlakan zat wajibul wujud, menyebabkan timbul fenomena bayangan dalam pengalaman sufi,
dan bayangan tersebut berkekuatan memberi kesan kepada alam perasaan sufi, menyebabkan timbul berbagai macam fahaman. Peringkat pengalaman kerohanian, sebelum sampai kepada peringkat bukan Tuhan, hilang dari pandangan, sufi akan mengalami hal yang memperlihatkan kepadanya alam tidak wujud. Pada masa yang lain pula dia melihat alam wujud. Pada masa yang lain lagi dia melihat alam tidak wujud pula. Ada pula masa lain, yang dia mengalami suasana alam wujud. Keadaan yang bergilir-gilir ini, terus-menerus sehingga sufi itu memperoleh fana sepenuhnya. Pada tahap ini, sufi akan mengalami sepenuhnya suasana yang selain Tuhan tidak wujud. Pada pandangan sufi alam adalah, seumpama satu ruang yang tiada kesudahan atau kekosongan yang berterusan.